Jadi kita ambil bahagi 2. 6 bahagi 2 kita dapat sebelah 3 bahagian, sebelah 3 bahagian. Jadi kita pecahkan macam ni. Okey, dapat macam ni. Langkah seterusnya, daripada tengah-tengah ni, tengah-tengah yang telah kita potong bahagian atas kepala kerop kepala lengan ni, saya nak turunkan sebanyak 1 inci. Lepas tu kita tandakan sedikit. Okey, kemudian saya nak buat jarak. Jarak antara 3 dengan garis tengah lengan ni, saya nak jarakkan sebanyak 1 inci. Dan 4 ni pun saya nak jarakkan antara bahagian 4 dan garis tengah lengan ni, saya nak jarakkan sebanyak 1 inci. Kemudian samakan daripada bucu ni, kita lekatkan terus. Okay, next kita dah bahagikan 2. 3 bahagian dekat belah belakang, 3 bahagian dekat belah hadapan macam ni. Langkah seterusnya, kita kena samakan bucu hujung ni dengan bucu pada pola bahagian kerop atas ni. Okay, kita pegangkan dia. Lepas tu kita samakan. Lepas tu nak kembangkan ni, pastikan kita kembangkan dia ke bawah macam ni. Okay. Kemudian kita pastikan dia dah kembangkan macam ni, barulah kita boleh tetapkan antara bahagian 3 dengan garis tengah lengan ni. Bahagian 3 ni pastikan dia turunkan sebanyak 1 inci. Untuk bahagian nombor 2 ni, tak kisah pun anda nak besarkan berapa besar. Janji anda boleh, bahagian satu ni kena melepasi garis 90 darjah yang kita dah buat tadi. Okey, 90 darjah dari hujung kerop lengan ni. Pastikan bahagian satu ni melepasi garis 90 darjah ni. Okey.